Assalamualaikum, korang welcome back to my channel. Okay, so hari ni dia nak buat pancake. Sebab dia tiba-tiba rasa macam nak makan breakfast at McDonald's tu yang ada pancake dengan butter semua tu kan macam sedap kan. So dia rasa barang-barang semua ada, barang complete. So dia akan buat pancake. So jom. Ija bukan baru bangun tidur, tapi muka Ija macam ni sebab dia tidur lambat malam tadi. So dapatlah hasil mata macam ni. So kalau korang nak macam ni juga, korang boleh tidur lambat, okay? Jom start. Okay, so barang-barang yang kita kena ada ialah, wah, kuat nyangin. Kau minat tak banyak air? Telur, tepung, butter. Butter je guna yang ni. Esen vanila. Jadi apa eh? Tak tahu lah. Korang tengok je jom buat dulu. Nanti kita bagi tahu kat korang apa yang korang kena ada lagi, okay? So butter ni kita kena carikan dia. Sebab kita nak campur dalam kita punya tepung. Kita punya butter masukkan dalam ketupat. Kita biarkan dia cair dan kita ambil mangkuk. Kita pecahkan telur apa semua dulu ni. Mana kita letak ni? Haa, macam tu kan nampak kan? Kalau nak letak macam kita ni. Okay, so dia dah cair. Nampak tu, oh my god, panas. Kita just cairkan dia lagi sekejap. Eh, jangan kacau, biar dia cair semua. Jangan lupa nak cakap kat korang baking powder. So, ya, baking powder ni penting juga sebenarnya. Okay, so butter kita dah cair. Nampak tak? Dia dah cair. So, dia masukkan 2 sudu besar butter. 3 lah. So, 3 sudu besar butter. Lepas tu dia masukkan essence pula. Masukkan essence vanilla. Jadi macam satu sudu kecil je. Esen vanilla ni sebenarnya untuk apa? Dia tak faham. Dia untuk bau ke ataupun dia ada rasa je. Sebab ke semua benda, hampir semua benda kena guna benda ni. Lepas tu kita kacau. Kita kacau telur ni. Masukkan gula. So gula ni kalau korang tak nak masukkan pun tak apa sebenarnya. Ikutlah kalau korang suka masukkan ke tak ke. So korang masukkan gula. Memang ni saya ambil sudu lah. So korang agak-agak je lah banyak korang nak letak. Ya, lepas kita letak gula, kita letak garam. So kali ni dia tak terlupa letak garam. Macam dia buat cekoduk tu terlupa. So garam kita letak sikit dia. Ibu, can you slow ke sikit? So kita campur susu segar. Susu segar tu susu dah steady ke? Susu HLA tu lah korang suka susu yang. Susu yang mana? Siapa ni tak tutup rapat ni? Susu ni jaga je masukkan apa. Tapi selalunya orang masukkan dalam setengah cawan je sini. Ikutlah banyak mana korang buat. Macam merah agak je. Sudah. Dia tunjuk kat korang. Okay. Sakitlah kat pipi je ni. Jerawat dia. Allah, besar tu tak? Nak kumbu kecil-kecil sudah ha. Kumbu susah pula. Nampak? Kita kacau je dia lagi. So ni basically susu. Lepas tu esen vanila, telur, gula, garam. Lagi apa lagi dah letak? Butter. So ni extra butter. Extra butter ni korang boleh guna untuk nak goreng pancake korang nanti. Lepas tu kita masukkan tepung and baking powder. So kita tengok kat YouTube. Oh best ni hari ni angin kuat. Kita tengok kat YouTube korang kata kalau korang nak korang punya pancake tu fluffy, korang letak banyak-banyak baking soda. Macam letak 2-3 sudu. Sebab baking soda tu dia takkan spoilkan korang punya rasa pancake pun. So boleh je. So dia letak 3 sudu tepung. And then dia letak baking soda. Angin lah kebang-kebang ni. So dia letak dia letak dalam 3 sudu atau 4 sudu kecil. Dan kita kacau. Dan kita tambah tepung lagi sikit.
sebab dia rasa macam terlalu cair. Tambah lagi 2 sudu besar yang penuh. Kak Aisyah mana bu? Macam korang tengok, sorry lah korang bising sikit. Ibu dia jatuh tengok TV pula. Dia memang suka tengok TV kat Puan. Macam Aisyah. Okay. So ni kalau korang tengok, ni dia punya hasil tepung tu. So dah settle dah. Tinggal nak panaskan minyak. Lepas tu kita akan pakai mask lah. Apa yang kita dapat setiap hari, kita akan kemas balik je. Ha, nanti lah kita kemas. Kita goreng dulu. Lepas tu baru kita kemas. Better. Macam ni, kalau dia masuk dapur dia agak bising sikit. So jiran-jiran semua tahu dia masuk dapur. So dia memang macam tu. Itu benda biasa. Haa, nampak dia pakai benda biasa. So kita panaskan. Tak guna yang kecil. Tapi yang kecil ni dalam goreng produk kat itu. Kita guna yang besar. Kita ambil butter tadi, ni kita cair tadi. Kita letak bila kita letak butter macam ni, kita letak sementara tunggu pancake ni, bolehlah basuhkan apa-apa. So sementara tengah tunggu tu siap. Untuk topping, ada yang suka guna serbuk cinnamon. And Mas Hijah dia suka letak honey. And then dia letak ice cream vanilla. Untuk ice cream, dia suka brand Nestle. Sebab brand yang lain tu dia rasa macam tak sedap. So dia beli yang Nestle punya. And then nanti kita letak kat atas sekali dengan honey. Sedap kan? Sama nak makan. Dia macam ni, kita balikkan dia. Alamak, hangus. Hangus pula. Cheese. Ni sebab borak pasal topping kan, ni nampak hangus lah. Nampak tu. Dia lembut je. So kalau korang nak makan pancake boleh lah buat. Senang je. Barang-barang pun simple. Ada orang dia buat lemon. Dia buat lemon pula. Dia buat pancake. Dia letak lemon. Dia letak lemon yang dah apa ni, dah dikisar. Apa tu orang punya sagat-sagat tu kan, dia lemon tu dia sagat, lepas tu dia campurkan dengan dia punya adunan tu. Ada orang buat macam tu. Ada orang yang suka letak buah apa semua terus sekali. So macam Ijah, dia suka dia kosong and then dia makan dengan topping, baru sedap. And kosong tu tak terlalu kosong, so dia add on gula supaya benda tu sendiri pun ada rasa manis sikit. So kalau korang nak try buat letak lain ke apa, boleh je ikut cita rasa masing-masing. Macam tu, faham tak? Jadi untuk madu, dia jaga guna yang pure honey ni. Ni korang boleh beli kat NSK. Semua barang-barang yang jaga ni dia beli kat NSK. So kalau korang nak beli, korang boleh beli kat NSK. Ulangan suara, korang boleh beli dekat NSK ya. Dekat Giant pun ada, dekat Tesco pun ada. So korang boleh beli dekat mana-mana saja yang korang nak pergi, yang masih ada, yang stok belum habis lagi. Okay? So boleh lah dua minggu ni korang buat pancake ke, buat coklat pisang ke, buat puding ke. Ha, lepas tu next video nanti dia fikirlah je nak masak apa. Api aku ni besar. Patutlah api besar, patutlah semangus. So, kalau korang nampak dia punya pancake ni, dia tak terlalu nipis. Nampak tu lembut-lembut. Dia tak terlalu ni. Kau jangan risau, benda ni jangan makan. Kau jangan pegang, tak apa. Benda ni tebal. So tu je kata korang letak baking powder banyak sikit, baru dia gemuk sikit. Kalau tak tu macam lempeng je. Dia memang kita hitam eh? Sebab terhangus. Dia memang saya jemput hitam. Dah ada honey.
rasa apa? Makan yang honey. Dengan ice cream pun boleh, dengan coklat pun boleh. Sedap. Sekarang boleh masak. Apa? Bau. So korang, ayah susah nak cakap sedap. Bukan sedap, macam sedap. Last ni dah habis. Korang boleh buat dalam 1, 2, 3, 4 pancake. Kalau punya bahan-bahan sama macam dijak. Allah. Ah, aiskrimnya jatuh. Wow, sedap gila. Apa ni, Ija? Ija jatuh. Lempeng. Ah, jatuh. Pancake lah. Pancake. Oh, boleh rasa wow. Belum rasa pun dah sedap ayah. Aiskrimnya jatuh. Salah. Tapi aiskrim tu confirm sedap kot. Banyaknya. Relax lah, Ija. Dah. Wow. Ada 3 keping lah. Sebut telinga ke? Tadi ayah makan dia kata sedap. Kau tak buat lebih. Kau memang buat tu video je ke? Aku tak sedap. Ice cream ni dia kata ais. Ice cream taruh ais. Wow, style gila Ija. Pandainya Ija ni. Boleh kahwin lah. Pandai sangat. Janganlah kejam. Mana ada kejam, Puji. So tu je, jangan lupa like, comment and subscribe. Bye. Dia malu-malu ayah dia. Kau yang nak rasa kan sebenarnya. Tak nak lah, siap minum air kosong je sebenarnya. Dia takut ni aku tengok aiskrim tu. Nampak ni ada 3 layer. Wow. Makan aiskrim dengan honey. Wow. Ni kau guna vanilla essence ke? Guna. Macam McD. Nak rasa. Aku sedap. Oh my god, sedapnya macam pancake house. Aisyah pakai tudung tak Aisyah? Bau sedap. Aisyah ada cerita kelakar tu semalam. Kenapa? Akak kan ambil vanilla essence. Lepas tu mungkin pakcik tu ingat Aisyah apa ni? Apa? Mungkin pakcik tu ingat Aisyah pandai baking. Dia tanya. Dia tunjuk senarai bini dia buat. Adik ni kalau nak buat icing vanilla guna ni ke? Aku takut macam saya tak pasti lah. Tapi ya lah kot. So aku harap betul. Kalau tak mampu dia kena marah dengan bini dia. Sedap. Panjang ke? Sedap. Rangup pula. Sedap. Okay, bye.